Kuing, kuing. Samboy ke dundung. Video ni. Eh, video lah, selit sikit. Tak ada, tak ada konten ni. Ya. Tak ada konten. Cam, okey. Okey, okey. Siap ni? Siap, alhamdulillah. Seorang ke? Seorang eh. Ada, ada rumah. Ada rumah. Oh, okey, okey. Samboy ke dundung. Dundung. Apa ni? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dengan ini tak nampak. Pedih je mata. Ada pening kan? Assalamualaikum guys. Saya Mi Tailo di sini. Rina. Okey, hari ni Rina akan makan buat ASMR. Asam boy. Samboy kedondong umangai. Ha? Kedondong. Oh, bukan, bukan, bukan. Sorry. Asam jeruk kondo asam boy. Kondo. Kundang. Asam jeruk kundang. Asam jeruk kondo. Kundang. Cek Facebook balik. Jeruk kondo asam boy dari umangai. Kundang ke nama dia? Kan, kundang ke. Jeruk asam boy. Eh, jeruk kundang asam boy. Dari Umang Ai. Okay. Umang Ai. Umang Ai. Tapi dia dah tak macam Thailand. Okay, sempit lah. Awak besar sangat. Ni pun dah hilang. Okay, mari kita mula. Tak ada bau. Kecok elok. Okay Rina, mari mulakan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap. Eh, tengok ni pun dah terliur. Sidot, first bite untuk kau Sidot. Saya nak cop. Cuma. Gila air ni saya punya. Dah lama dah survey Facebook coin. Tinggal asyik lupa je. Ni baru di masa. Rasa-rasa pedas sikit. Kan? Bagi air dia ni atas. Itu lima orang. Ah, oh, sorry. No. Ui. Asam boy dia rasa coklat. Kalau dulu selalu beli mangga je. Mangga asam boy. Dekat traffic light. Tak ada dah. Macam PKP lah tak ada. Sebelum PKP pun dah. Dah diberitahu larangan berniaga. Kesian dia orang.
Mereka hanya cari makan. Bukan makan rasuah. Kalau dengar bunyi mesin kain tu, abaikan dia. Dia ada masam, masin dengan pedas-pedas. Non-stop. Dah habiskan lah. Kedai. Kawan ni mana? Tak ada. No. Kawan dia tak macam apa lah. Tindik kat lidah. Dia? Tindik lidah. Ha. Apa yang follower tau? Nak follow tak? Ha. Instagram apa? YouTube. Oh, dia punya YouTube tak? Alah ya mama. Stok semua Instagram. Belum makan ni. Pedas ke? Sikit lah. Kan? Bada cili.
Dia kalau masak pun sedap kat makan kan. Masam juga lah kalau masak. Bukan. Roti juga lah. Roti rasanya. Dua orang makan rasanya. Jujur aku pun tak larat nak habiskan. Sama esok lah. Sama esok? Ambil asam. Ni kan habis kan? Kau tak sini lah. Apa? Tak balik. Okay guys. Nak ambil keputusan sambung method. So Rina, Rina bagi berapa ni? 8. Oh, 10. Saya pun bagi 8 per 10. Okay guys. Pada yang baru terjumpa channel ni, jangan lupa like, subscribe. Tekan picit tombol lonceng. Tu jangan lupa. Channel Hami Tailo. Dan Rina. Rina ASMR. Baik tak? Cuma satu kali. Cuma satu kali. Rina. Tadi dulu. Sorry Ashirat. Kalau tu baik. Rina mengelepai. Ya. Guys. Bye. Bye.